라마이오랑 타냐, 어, 리나 뿌녀, 크랩수 레시피. So, okay, 마리아랑 스카랑, 나 buat sekali lagi untuk korang nak ajar macam mana buat. Mariam nak kongsi resipi. So, sekarang Mariam dah cuci dan semua. Tengok tak krek-krek tu Mariam macam apa tu? Mariam buat hancurkan kulit krep. Sebab bila kita makan nak senangkan, so macam ni dan cuci semua, Mariam potong semua macam ni, and ni lalak, and then ini udang, spring onion, lobak putih, ini nak buat enoki mushroom, and this is apa ya? Ini nama miso paste. So rasa ini tiga big besar tau, besar macam ni, besar crab besar macam ni, tiga crab. I letak tiga spoon miso paste. So kalau korang tak ada udang tak payah, kalau tak ada lalap tak payah, crab je boleh letak. Ini pun kalau ada lagi bagus, sebenarnya wajib lah. Ini crab wajib lah, tu je, tak ada apa-apa lah. Mariam fungsi buat masak. Mariam letak air sampai penuh. Mariam akan lubus dengan spring onion and lobak putih. Enoki belum. Cendawan belum. Dengan ni miso paste. So kalau korang buat untuk kanak-kanak, ni miso paste tu already adalah including salt. So kalau Mariam letak macam ni miso paste, Mariam tak letak garam lagi lah. Tapi kalau korang untuk dewasa punya, okay, add salt. Actually Korea punya betul-betul Korea punya resipi, kita tak letak miso soup paste, kita ada bean paste, nama dia doenjang kan. So itulah, di sini Mariam belum jumpa halal punya bean paste. Mariam pun tak jumpa, so Mariam guna miso lah. So miso tu lagi senang cari halal korang. And then kalau korang nak tak pedas, memang ikut cara Mariam tadi tu. Kalau korang nak spicy sikit, bolehlah letak chili potong. And then last part, korang add chili powder yang pedas, boleh letak. Okay, sekarang boiling. Mesti keluar this bubu-bubu. Nina, kencana? Mesti keluar bubu-bubu macam ni. Ini kita buang.
랄락한 랄락 랄락이가 합니다. 끝은 다 완뿐 마수지라. sekarang kita tunggu sampai semua seafood cook kamera habis. Nah, bau sedapnya. Rasa mana? Apa tu? Apa tu? Sini sini tengok sini. Apa tu? Bau juseyo. And this is optional. Untuk dewasa punya tadi Mariam cakap, kalau pedas, nak pedas, kau nak letak chili powder kan? So, but this is today Mariam buat untuk kanak-kanak baby. So, tak boleh letak chili powder. So, Mariam akan replace paprika powder. So, bau tu adalah lebih. So, warung aku merah-merah suka. Chili powder kan? Ah, hujan. Sumpah sedap. Bina tiga kali sama. Cinta mati kita, cinta mati kita, cinta mati kita.